Hai, berjumpa lagi dengan abang di Laju dan juga arena pemotoran. Di belakang abang ni ada sebuah lagi model terbaru daripada Subaru yang dikatakan mungkin bakal masuk ke Malaysia tidak lama lagi, iaitu Subaru Forester GT Edition. So, macam biasa, abang pun tak nak sembang banyak. Jom kita check it out, kita tengok apakah yang baru berbanding Forester eyesight sedia ada di Malaysia. Jom! Terus like dan subscribe. Inilah dia Subaru Forester GT Edition. Kalau anda sepintas lalu anda nampak, sebenarnya Forester GT Edition ni adalah lebih kepada pertambahan kosmetik yang menjadikan dia lebih wow, menjadikan dia lebih garang dan menjadikan dia lebih wow, senang katakan. Dan secara fizikalnya anda lihat ada beberapa pertambahan yang dilakukan. Yang anda boleh lihat di sebelah sana adalah Forester E-Boxer. Ini adalah Forester GT line di mana baru saja diperkenalkan di Singapura, dan dia juga mungkin bakal masuk ke Malaysia memandangkan model Forester eyesight sedia ada sudah dijual, dan ini adalah lebih kepada model body kit dengan penuh body kit saja. Dan antara perubahan berbanding Forester sedia ada yang dilakukan adalah anda boleh lihat dekat bawah ni, bumper bawah berwarna chrome color lebih kurang macam tu. Okey, lepas tu yang lain-lain masih lagi kekal sama, tidak berubah. Lampu masih sama, yang lain masih sama, dia cuma kehadiran body kit dekat bawah, bumper bawah. Dan satu lagi benda yang all new, total new adalah khas untuk eksklusif untuk model Forester saja, iaitu rim yang baru 18 inci dengan ada GT, perkataan GT dekat sini. Dan kalau ikutkan yang ini, dia menggunakan tayar bersaiz 225/55 18 inci. Ini adalah rim design yang baru. Okey, begitu selepas depan dia pergi bahagian skirt, anda boleh lihat kat ni skirt tepi kat sini. Okey, lepas tu side mirror pun color yang sama, berlainan, two tone color, hitam dan juga yang ini color lain. Depan bawa ke tepi dengan cermin sisi. Lepas tu bawa pula ke bahagian belakang yang anda boleh lihat kat sini. Antara perubahan yang laku sama juga, dia tambah bumper belakang, okey, berserta dengan spoiler. Spoiler ni kalau kau tengok ni macam dia gam je. Macam lah, jangan marah. Macam dia gam je nampak ni, tapi nampak lebih besar lah. Lebih besar, lebih sedikit garang benda tu. Okey. Begitu juga dekat sini dia ada lencana GT Edition yang anda boleh lihat kat sini. Alright, nampak ni. Okey. Seterusnya kita pergi pula ke dalam. Oh, mak bising kat sini. Okey, kita masuk pula ke bahagian dalam. Antara perubahan yang dilakukan adalah seat. Anda boleh lihat seat dia. Seat sebelum ni menggunakan black color saja, tetapi inilah two tone color dengan grey color dekat sini. Okey. Begitu juga dengan headrest dekat sini. Okey, ada two tone color. Yang lain-lain masih lagi kekal sama, tidak ada perubahan. Cuma bahagian depan ni abang tak pasti, mungkin ada sedikit perubahan dekat sini dan sebagainya. Tetapi secara overall inilah dia. Okey, ini adalah model jenis eyesight. So anda boleh lihat dekat sini. So eyesight dekat sini dia meliputi pre-collision warning, EBA dan sebagainya, banyak benda tu. Dan dia adalah berdasarkan dengan kamera stereo yang ada pada bahagian situ. Dan anda lihat kat sini macam biasa, tidak ada perubahan, tapi ini abang suka. Okey, abang suka adalah alat carbon fiber ni. So abang sangat suka benda ni. Dan ini adalah dia ada sunroof, di mana sunroof biasanya perbezaan nak tahu sunroof tak sunroof, biasanya sunroof adalah model CBU. Dia ada X mode dekat sini. Anda boleh lihat dekat sini dia ada snow dan sebagainya, sama seperti model-model Forester yang lain, tidak ada perubahan. Flat touchscreen dan juga yang lain-lain. Yang ke YS, jangan lupa subscribe YS Kong punya channel. King of the Genting dekat sini. Oh, Pandu, Laju. Okay. So ini saja antara perubahan dilakukan, sebenarnya lebih kepada body kit saja, sama ada dari segi luaran dan juga dalaman. Yang lain dia masih lagi kekal sama, masih lagi kekal, tidak berubahan.
tidak berubah. Tetapi apa yang paling penting, model ini adalah lebih kepada body kit, nampak lebih awesome, lebih garang, lebih riak tu tak ada, tapi garang tu ada, dan lebih mantap dan juga lebih tegap. Kalau anda perhatikan dengan sebelah ini, itu macam sipu-sipu malu-malu, tetapi ini lebih dia serang kau-kau punya. Tetapi nampaklah model ini lebih tinggi sebab dia menggunakan rim yang baru 18 inci, dan dia punya design dia punya rupa dia mainkan peranan, body kit mainkan peranan. That's why dia nampak lebih menarik. Dan bilakah masuk Malaysia, kami masih belum ketahui lagi. Tetapi apa yang pasti, ini kalau masuk Malaysia memang boleh diterima oleh rakyat Malaysia. Biasalah orang Malaysia suka kereta yang look. Walaupun Malaysia ni agak price sensitive, tetapi ini adalah model Subaru yang boleh dikonsiderkan, boleh anda pertimbangkan. Sebab sesiapa yang pernah guna engine boxer, sesiapakah yang memahami konsep engine boxer, anda akan suka pada model Subaru ini. Dan mungkin lepas ni boleh tunggu model ni masuk ke Malaysia yang kita boleh buat dengan lebih detail lagi. So itu saja daripada abang. Jika ada sebarang cadangan atau pandangan, boleh letakkan ruangan komen bawah. Dan kalau nak tahu dengan lebih lanjut, nak tengok gambar lebih banyak, apakah perubahan yang dilakukan, boleh tengok dekat website kami di laju.com.my. Dan kita jumpa lagi masa akan datang. Bye-bye semua.